Terpantas, terkini dan sahih. Bila-bila masa, di mana jua. Berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Buletin 18 Mac anda bersama dengan saya, Siti Khadijah Jaafar. Tajuk utama tengah hari ini. Polis buka 40 kertas siasatan sebar kabar angin berhubung COVID-19 di media sosial. juga 274 rakyat Malaysia terkandas di India. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Polis Diraja Malaysia PDRM membuka 40 kertas siasatan membabitkan kes pihak tidak bertanggungjawab yang menyebarkan kabar angin dan berita tidak sahih di media sosial mengenai penularan wabak COVID-19. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Huzi Muhammad berkata kesemua kes berkenaan dikesan antara 25 Januari hingga semalam. Dalam satu kenyataan, Datuk Huzir berkata kes diklasifikasikan di bawah Seksyen 505-B kanun kesesaan iaitu mengeluarkan kenyataan yang mendatangkan kianat awam dengan niat hendak menyebabkan ketakutan awam dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 iaitu penggunaan tidak wajar kemudahan rangkaian atau perkhidmatan. Jelas beliau 11 kes telah dituduh di mahkamah. 26 kes masih dalam siasatan Ketiga lagi kes diklasifikasikan tiada tindakan lanjut oleh pihak timbalan pendakwa raya. Sehubungan itu polis menggesa orang ramai untuk menghentikan sebarang kenyataan ataupun artikel yang tidak sewajarnya. Tindakan juga akan diambil terhadap mana-mana individu yang didapati sengaja mensensasikan isu berkenaan. Pegawai polis dan rela dilantik sebagai pegawai diberi kuasa susulan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan mulai hari ini sehingga 31 Mac depan. Lantikan itu dibuat di bawah Seksyen 3 Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit Akta 342. Majlis Keselamatan Negara MKN dalam satu kenyataan memaklumkan lanjutan daripada pengisytiharan berkenaan langkah-langkah susulan diambil bagi menyelaras dan memperincikan pelaksanaan perintah berkenaan. MKN juga juga mengadakan satu mesyuarat penyelarasan antara agensi kerajaan semalam untuk memperincikan pelaksanaannya. Orang ramai yang mempunyai pertanyaan boleh menghubungi Pusat Pengurusan Operasi Negara MKN di talian tertera. Perintah kawalan pergerakan yang bermula hari ini menyaksikan semua pihak akur dengan arahan kerajaan dalam usaha membendung penularan COVID-19. Keadaan sesak di ibu negara pada hari bekerja biasa kini bertukar menjadi lengang dan pergerakan kenderaan juga sangat lancar. Beberapa gedung membeli-belah juga ditutup selaras dengan arahan Akta Pencegahan dan Kawalan Penyakit Berjangkit 1988. Ikuti laporan wartawan Salina Zakaria. Awal pagi jam 7. Kebiasaannya jalan menuju ke ibu kota ini sesak dengan kenderaan persendirian yang mahu ke pejabat. Namun berbeza dengan hari ini apabila pematuhan terhadap Perintah Kawalan Pergerakan yang menasihatkan orang ramai bekerja dari rumah. Pusat beli belah di Sogo ini misalnya juga ditutup. Namun sistem perkhidmatan awam seperti bas maupun LRT masih beroperasi seperti biasa. Baiklah sebagaimana arahan daripada kerajaan bahawa kesemua restoran ataupun kedai makan tidak boleh menerima um, tetamu ataupun pelanggan untuk duduk dan makan. Begitu juga di kedai di jalan tak ini di mana sememangnya kita ketahui kebiasaannya awal pagi ini ramai orang akan bersarapan pagi tapi hari ini saya akan membungkus makanan saja okey. Uh, nak tadi apa roti. Okey. Dua. dua. Ah. Okey. Thank you kita kena bungkus dan makan kat luar. Dimaklumkan restoran ini hanya menyediakan perkhidmatan bungkus kepada pelanggan bagi mematuhi arahan daripada pihak berkuasa. Di Jalan Tuanku Abdul Rahman atau Jalan Tak ini, semua premis perniagaan yang menjual pakaian dan barangan lain juga ditutup. Begitu juga kedai barangan kemas dan motel-motel yang berada di sekitar. Pihak pengurusan Masjid Jalan India ini juga hanya menggalakkan orang ramai melakukan solat persendirian tanpa solat secara berjemaah pada tempoh perintah dua minggu ini. Yang dibuka hanya perkhidmatan perbankan namun dengan jumlah pekerja yang sangat minima. Difahamkan masing-masing masih bekerja mengikut shift dan dinasihatkan segera pulang sebaik sahaja waktu kerja selesai. Mengikut akta, gerai-gerai makanan di tepi jalan juga dinasihatkan ditutup sementara sehingga tempoh dibenarkan. Tinjauan ke jalan Masjid India ini juga menyaksikan laluan sohala dibuka berbanding kebiasaannya memandangkan orang ramai dinasihatkan bercuti dalam tempoh dua minggu ini. Walaupun orang ramai dinasihatkan keluar apabila memerlukan, pusat tumpuan pelancong ini bagaimanapun memperlihatkan beberapa warga asing yang dilihat melepak di hadapan gerai majikan mereka yang ditutup buat sementara. Laporan Salina Zakaria. Dalam pada itu, hari pertama Perintah Kawalan Pergerakan juga mendapati hanya premis menjual barangan keperluan harian iaitu pasar raya, pasar awam, kedai runcit dan kedai sebenika dibuka seperti biasa. Rata-rata pemilik menyokong tindakan kerajaan dalam membendung penularan COVID-19 di negara ini yang meragut dua nyawa. Dan untuk meninjau suasana berkenaan, kita bersama Amirul Hakim Luqman. Jadi Amirul, bagaimana ya dengan keadaan di lokasi anda sekarang ini terutama pematuhan terhadap Perintah Kawalan Pergerakan? Amirul. Ya yeah, keti ini pesanan saya kepada anda yang di luar sana mungkin mencari-cari kat mana kedai makan yang hendak dituju mungkin pada tengah hari ini sebenarnya anda tak boleh makan di kedai makan Pakcik-pakcik yang nak tengok gusti kedai kopi malam ni tak boleh kerana pada malam hari hari ini mulanya perintah kawalan pergerakan uh, ataupun #cegahcovid19 di mana premis-premis perniagaan Uh, pada hari ini tidak dibenarkan untuk meneruskan perniagaan mereka kecuali yang menjual barangan keperluan harian seperti pasar raya, pasar awam, kedai sebenar, kedai runcit dan sebagainya dan melalui tinjauan saya di sekitar Taman Tun Dr. Ismail TTDI Kuala Lumpur melihatkan sememangnya di mana pemilik-pemilik uh, perniagaan -pemilik, uh, mengikuti arahan yang dikeluarkan oleh kerajaan melalui perintah kawalan pergerakan ini dan uh, di mana dapat saya lihat juga hanya kedai makan Walaupun mereka dibuka Mereka hanya menyediakan perkhidmatan pembungkusan Jadi mana-mana kaki tangan pekerja di pejabat yang di sekitar kawasan ini Hanya membungkus makanan dan kemudian makan di pejabat aa, Di mana, aa, kalau lihat juga di belakang saya ketika ini Salah sebuah restoran ah uh, kerusi meja semua dikemaskan untuk tidak membenarkan ataupun mengikut arahan di mana tidak boleh uh, ada perhimpunan sosial di sekitar kawasan makan ini. Jadi untuk melihatkan sedikit macam mana mungkin pandangan daripada pemilik restoran ini juga bersama saya Cik Muhammad Aslam uh, boleh bersama saya. Uh, terima kasih kerana bersama buletin 130 TV3. Boleh ceritakan sikit macam mana uh, Cik Aslam berkenaan uh, arahan yang dikeluarkan sebagai pemilik restoran. Adakah pandangan ini adalah satu ataupun arahan ini adalah perkara yang baik untuk mencegah COVID-19? Macam mana Cik? Ya, kita ikut Ya, kita ikut undang-undang uh, saja. Okey, kita pun kurang bisnes juga. Okeylah, kita pun mau bayar sewa, mau bayar gaji staf kan. So, okeylah, sini pun banyak klinik, banyak bank ada. Sudah banyak orang datang bungkus juga. Uh, delivery online itu saja. Tak boleh makan sini, tengok sebenarnya tempat kosong semua. A hmm. uh, okeylah, ini virus pun bahaya juga kan. Kita hmm. ikut ...government lah, kita ikut undang-undang. Bagaimana pula dengan tahap kebersihan pekerja... ...ataupun kaki tangan restoran milik Cik Aslam juga? Adakah ya. uh, diamalkan untuk uh, segala langkah-langkah pembersihan? Ya, semua kita pakai, semua bersihan. Semua, sabun pakai tangan. Okey, semua kita bersihan lah, semua. Jadi adakah langkah kerajaan ini adalah satu perkara yang bagus... ...untuk cegah COVID-19 ni, Cik Aslam? Ya, ini COVID-19 kan banyak bahaya. Sekarang pun Malaysia banyak kes, sudah banyak kes... Sekarang kita pun uh, care, careful lah. Okey. Kedai pun kita makanan tak boleh bagi sekarang sini. Semua delivery saja. Semua bungkus saja. Okeylah good lah. Terima kasih. Okey sama. Baik terima kasih Cik Aslam. Okay. Terima kasih kerana menuti uh, perintah kawalan pergerakan dilaksanakan kerja. Terima kasih ya. Silakan teruskan kerja okay. dah. Okey, itu dia uh, mungkin pandangan sedikit daripada pemilik restoran yang masih menjalankan perniagaan namun hanya menyediakan perkhidmatan bungkus. Uh, anda lihat di belakang saya juga uh, pekerja dia mungkin ada tengah tengok TV sekarang ni, melihat muka mereka live sekarang ini. ni. Tapi tak apa, uh, mereka tetap bekerja di mana uh, kerja harian perlu diteruskan. Uh, mereka yang nak makan bungkus mana-mana kedai selain kedai barangan keperluan harian tutup perniagaan anda jangan jangan ada yang buka hentikan perniagaan anda bengkel motosikal kedai tayar kedai, kedai kedai gigi pula kedai klinik kesihatan atau klinik, uh, klinik gigi klinik kesihatan dibuka klinik gigi tak boleh uh, di mana yang uh, barangan perniagaan selain bukan barang keperluan harian perlu ditutup jadi saya rasa itu saja uh, dapat saya kongsikan sama anda langsung dari TTDI Kuala Lumpur kembali bersama KT silakan Terima kasih Amirul atas perincian itu tadi. Seterusnya, Kerajaan Negeri Sarawak memberi jaminan bekalan makanan termasuk di kawasan luar bandar mencukupi bagi tempoh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan. Ketua Menteri Datuk Abang Johari Tun Openg memaklumkan kerajaan akan memantau dan mengambil langkah perlu jika timbul sebarang masalah. Makanan cukup. ah, eh? Makanan cukup. Do you expect any problem at <coughs> later stage in in a weeks time or something? I don't think so because you only two weeks. I don't think so get problem for in two weeks. Time. Kalau you nanya dua bulan mungkin lah. Dua, dua, ya. dua minggu sih lah. Ma. Beliau berkata demikian selepas mempengerusikan mesyuarat Majlis Keselamatan Negeri di Kuching malam tadi. Jelasnya kerajaan negeri bertindak selari dengan Perintah Kawalan Pergerakan seperti diumumkan oleh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Musim cuti persekolahan ditambah pula dengan Perintah Kawalan Pergerakan yang berkuat kuasa hari ini sehingga 31 Mac, rata-rata masyarakat menikmati waktu rehat yang panjang. Bagaimanapun, tempoh ini dikuatiri diguna untuk berkumpul beramai-ramai bagi tujuan tertentu. Tidak mustahil ada pihak yang bersikap acuh, tidak acuh terhadap perintah berkenaan dengan membawa keluarga pulang ke kampung atau melancong melancong bersama keluarga, menyertai aktiviti berkumpulan ataupun pulang ke kampung ibarat satu kemestian setiap kali musim cuti sekolah. Hakikatnya, situasi terkini dalam negara tidak mengizinkan untuk aktiviti sedemikian akibat penularan wabak COVID-19. Dekan Fakulti Perubatan Universiti Melaya, Profesor Datuk Dr. Adiba Kamruzaman risau sekiranya ada sesetengah pihak yang tidak mengehadkan aktiviti luar rumah sekaligus menyumbang kepada peningkatan kes wabak COVID-19 di negara ini. Bila mereka berkumpul uh, beramai-ramai, mereka boleh um... Uh, membawa virus ini kepada kawan-kawan mereka, kepada ibu-ibu mereka, kepada nenek mereka dan sebagainya. Jadi prinsipnya tak kira kanak-kanak atau orang dewasa, kita mesti menjarakkan um, kedudukan uh, sejauh kurang-kurangnya satu meter supaya virus ini tidak uh, di, di uh, not transmitted, ya. Yeah? tidak menafikan kawalan pergerakan bertujuan mengurangkan peningkatan kes secara mendadak dalam tempoh singkat ujannya lagi masyarakat perlu memanfaatkan cuti yang diberikan dengan tidak keluar dari rumah melainkan untuk urusan penting sahaja apa yang kita perlukan is supaya manusia tidak bersama uh, dan boleh um, menjangkiti satu sama lain. Pada setiap satu yang kita tahu dijangkiti, mungkin ada lima atau sepuluh lagi yang kita tidak tahu. So that number is going to multiply, multiply and multiply. Wisma Putra menafikan bahawa kerajaan menyekat rakyat Malaysia yang berada di India untuk pulang ke negara ini. Menteri Luar Negeri Datuk Seri Hishamuddin Hussein berkata seramai 274 rakyat Malaysia yang masih terkandas menghadapi masalah untuk mendapatkan penerbangan pulang sejak pagi tadi. Ini termasuklah 200 orang di lapangan terbang antarabangsa Tiruchirapalli, 73 di Delhi dan seorang di Mumbai. Tular di media sosial, video menunjukkan seorang pegawai pihak berkuasa India yang menyatakan keputusan itu adalah daripada kerajaan Malaysia. Datuk Seri Hishamuddin dalam satu kenyataan menjelaskan, di bawah Perintah Kawalan Pergerakan, rakyat Malaysia dibenarkan pulang ke tanah air. Bagaimanapun mereka dikehendaki menjalani pemeriksaan kesihatan dan melakukan kuarantin secara sukarela selama 14 hari selepas pulang. Justru rakyat Malaysia yang terkandas diminta bertenang dan Wisma Putra sedang mencari jalan penyelesaian untuk membantu mereka. Kementerian luar juga berhubung dengan perwakilan Malaysia di sana dan kepimpinan tertinggi MIC juga menghubunginya. Rakyat Malaysia di sana boleh menghubungi nombor dan email seperti tertera untuk sebarang bantuan. Loji rawatan air Sungai Selangor dilaporkan beroperasi semula setelah terpaksa dihenti tugas selama tiga jam akibat masalah pencemaran bau yang dikesan malam tadi. Pengurusan air Selangor memaklumkan tindakan pantas operasi pengepaman air kolam serta pelepasan air mentah berjaya mencairkan bahan pelarut yang terdapat dalam sungai berkenaan sekaligus menurunkan tahap pencemaran bau. Ketua Komunikasi Korporat Pengurusan Air Selangor Senyabar Had Abdul Halim Matsum dalam kenyataannya berkata berikutan henti tugas sementara loji rawatan air fasa 1, 2, 3 dan rantau panjang itu semalam hanya beberapa kawasan yang terjejas. Antaranya membabitkan sebahagian kawasan di Kuala Selangor dan Ijok, Sya'alam, Kapak, Meru, Teluk Kong, Pulau Indah dan Pulau Ketam. Difahamkan kawasan berkenaan pulih sepenuhnya jam 6 pagi tadi, manakala di Meru dan Kapar dijangka pulih jam 6 petang nanti. Pengurusan air Selangor akan mengambil segala usaha bagi meminimumkan impak gangguan kepada pelanggan yang terjejas termasuk menghantar bekalan air melalui lori tangki ke kawasan terbabit. Segala perkembangan dan status terkini akan disalurkan kepada pelanggan dari semasa ke semasa menerusi laman web dan media sosial. Sementara itu, Lembaga Urus Air Selangor Luas dalam satu kenyataan memberitahu hasil sesatan di kawasan Sungai Gong dan Sungai Bakau Rawang menemukan bau yang seakan-akan pelarut. Ia disyaki berpunca daripada kawasan perindustrian kecil Sungai Bakau Country Home Rawang yang dianggarkan pada jarak 17 km daripada loji pembersihan air rantau panjang dengan anggaran bau sekitar bacaan 4 ton. Bagi tujuan analisis Jabatan Kimia, persempelan kualiti di air dilaksanakan. Ketika ini, siasatan secara menyeluruh sedang dibuat manakala langkah kawalan serta mitigasi turut dilaksana bagi mengelakkan punca pencemaran berulang. Ketua Situs Negara Datuk Seri Muhammad Zuki Ali dalam satu kenyataan semalam memohon maaf berikutan kekilafan isu jemputan untuk mesyuarat khas Menteri Besar dan Ketua Menteri bagi menangani penularan COVID-19. Dalam satu kenyataan, beliau bagi pihak urus setia mesyuarat memohon maaf berkaitan dengan jemputan yang hanya dikeluarkan kepada semua Menteri Besar dan Ketua Menteri Kerajaan Negeri dari Parti Komponen Kerajaan Persekutuan. Namun bagi Pulau Pinang, Kedah, Selangor, Negeri Sembilan dan Sabah hanya pembangunan negeri yang dijemput hadir. Jelasnya Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengarahkan supaya semua menteri besar dan ketua menteri dijemput hadir tanpa ada sebarang pengecualian ke mesyuarat khas yang diadakan di Putrajaya itu semalam. Beliau menegaskan Perdana Menteri memandang serius tentang perkara itu dan menyatakan pendirian jelas untuk bekerjasama dengan semua kerajaan negeri tidak kira apa jua latar belakang parti politik. Beliau juga berkata Perdana Menteri mengeluarkan arahan supaya semua menteri besar sah dan ketua menteri dijemput hadir pada mesyuarat khas bagi menangani penularan COVID-19 pada masa akan datang. Besar impaknya. Pantas menampilkan proceeding ini cara dalam urangan maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Laporan antarabangsa. Itali melaporkan 345 kematian terbaru di negara itu menjadikan angka keseluruhan sebanyak 2,503 dalam masa hanya 24 jam. Ia menyaksikan peningkatan sebanyak 16% mangsa maut. Sementara jumlah keseluruhan kes positif coronavirus melonjak kepada 31,506 orang. Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO menyifatkan pandemik ini sebagai krisis terburuk global yang melanda dunia ketika ini. WHO dalam pada itu turut menggesa sesiapa sahaja yang di disyaki mempunyai simptom untuk menjalani ujian lanjut untuk rekod 7,988 kematian dan 198,521 kes positif dilaporkan di seluruh dunia setakat jam 1 tengah hari tadi. United Kingdom mengumumkan beberapa bentuk pelan bantuan kecemasan ekonomi dalam usahanya menangani kesan penularan pandemik berkenaan terhadap situasi kewangan semasa. Perdana Menteri Boris Johnson dan Menteri Kewangan Rizni Sunak dalam satu sedia media memaklumkan beberapa jenis bantuan antaranya dana pinjaman perniagaan berjumlah 330 bilion. Pound. Turut diumumkan pengecualian bayaran balik pinjaman pembelian rumah selama tiga bulan kenaikan jumlah pinjaman tanpa faedah bagi memulakan perniagaan selain tiada sebarang faedah dikenakan kepada peminjam dalam tempoh 6 bulan pertama seterusnya geran tunai sehingga 25000 pound turut ditawarkan kepada premis perniagaan yang dikenakan cukai pintu kurang daripada 51000 pound selain geran tunai daripada 10000 pound hingga 700000 pound turut ditawarkan kepada syarikat perniagaan kecil untuk membantu kedudukan mereka jelas sunat kerugian yang terpaksa ditanggung oleh pihak kerajaan tempatan akibat kos pentadbiran tinggi. Susulan ancaman wabak itu juga akan dibayar kerajaan pusat. United Kingdom juga katanya bakal menggariskan bantuan khusus buat syarikat penerbangan dan lapangan terbang dalam tempoh terdekat. Secara perlahan-lahan, penduduk China dilihat mula menjalani kehidupan seharian mereka. Selepas diserang hebat virus COVID-19, mereka mula mengunjungi pasar raya, restoran, keluar memancing, malah ada yang bertemu ahli keluarga dan sahabat handai. Masuk hari kelima berturut-turut kes import membabitkan wabak COVID-19 di China, mengatasi kes domestik yang semakin berkurangan di negara itu. Ia dikaitkan dengan aktiviti pelancongan membabitkan pelancong dari luar negara yang menggunakan perkhidmatan pengangkutan yang berpusat di Beijing, Shanghai, Guangzhou dan juga Shenzhen. China merekodkan 13 kes baru jangkitan COVID-19 semalam yang menyaksikan penurunan daripada 21 kes pada hari sebelumnya. Daripada jumlah kes baru berkenaan, 12 daripadanya membabitkan pelancong yang tiba dari luar negara. Bagaimanapun, gelombang COVID-19 membabitkan beberapa wilayah di China bagi kes import baru menunjukkan penurunan antaranya di Beijing cuma 3 kes dilaporkan dengan penurunan daripada 9 kes pada hari sebelumnya. New Zealand mengesahkan lapan kes baru akibat wabak COVID-19 ada kaitannya dengan mereka yang baru pulang dari luar negara. Kes baru itu menjadikan angka keseluruhan di negara ini sebanyak 20 kes. New Zealand dalam pada itu melaksanakan sekatan sempadan bermula Sabtu lalu, meminta sesiapa yang tiba di negara berkenaan supaya mengasihkan diri selain turut mengharamkan penipuan awam. Jurutera Meksiko mencipta pot isolasi khas untuk membawa pesakit yang disahkan positif coronavirus maupun penyakit berjangkit lain. Pot ini bertujuan untuk mengurangkan risiko pasukan perubatan yang mengendalikan mangsa daripada turut dijangkiti virus membawa maut. <tuk> Guatemala mula membina hospital sementara bagi merawat pesakit positif wabak. Selain bangunan hospital sementara, tapak industri juga turut ditukar sebagai menjadi pusat pemerhatian pandemik COVID-19. Di sebuah pasar berdekatan pula, golongan peniaga dilihat melakukan sanitasi di gerai jualan mereka bagi menarik lebih ramai pelanggan. Volkswagen bersedia untuk menggantung operasi kilangnya di seluruh Eropah selama dua minggu bagi menangani pandemik COVID-19. Kilang-kilang Volkswagen termasuk di Spanyol, Portugal dan Slovakia akan dihentikan operasinya hujung minggu ini tidak terkecuali kilang yang menghilangkan Lamborghini dan Ducati. Kebanyakan syarikat pengeluar kereta Jerman dan Eropah yang lain turut senada dengan Volkswagen untuk menggantung operasi penghilangan mereka lain pula ceritanya dengan syarikat fesyen terkemuka LVMH. Prihati dengan situasi semasa LVMH bertindak menukar operasi pembuatan pewangi dan kosmetik mereka kepada pembuatan cecair pembasmi kuman atau sanitizer. Syarikat konglomerat ini bakal menghantar sanitizer yang akan diberikan secara percuma kepada pihak berkuasa dan hospital di seluruh Perancis. besar impaknya. Pantas menampilkan proseding ini secara dan wangan maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Pada bulletin 1.30, kami tinggalkan anda dengan cara penghargaan penduduk Paris buat petugas kesihatan mereka. Saya Siti Khadijah Jaafar, salam hormat dan Assalamualaikum.